sup ayam 1 menit. Jom. 1 menit. Apa? Air rebusan daging. Tomato, apa? Bawang Holland, cili padi, cili merah besar masuk dalam. Kita ketuk cili padi. Dalam. Air perasa dia. Sedikit ajinomoto sedikit je. Kalau korang tak suka tak apa, tak payah letak. Gula sikit. Garam. Air limau. Kemudian minyak bawang putih. Ni yang paling penting sekali. Ni yang buat dia sedap. Okey, jom. Nah. Ni tanpa skip 1 minit. Okey, siap. Mangkuk. Okey. Bawang goreng dan bawang. Sup ayam 1 minit siap. Nak kau nak rezeki apa lagi? Komen ke bawah. Assalamualaikum.